ni nak beritahu Romi. Okey. Kita dah buat permohonan banyak kali. Orang mohon pakai beberapa persatuan NGO lain untuk 26 hari bulan ni tak lepas kan. Kita buat dekat perhimpunan NTGSST Tori pun, kita mohon kita bagi notis lah. Sebab sekarang ni dah tak perlu minta permit polis. Kita bagi notis pun tak lepas. Ini nak beritahu lah, ni surat kita mohon kita hantar notis eh. Jangan kata kita tak hantar pula. Mereka ni selalu je kata kita ni berhimpun tak hantar notis. Sebenarnya kita ada hantar notis, tapi seperti biasalah, mesti dia orang tak bagi kan. Kita nak buat macam mana? Kita diperintah oleh Tazan bernama Mahathir Mohamad yang mengamalkan Law of the Jungle. Hari ni pun kita tengok Dato' Sri Najib nak didakwa di bawah kes 2.6 bilion. Kenapa dia tunggu sampai 100 lebih hari, baru ini hari baru nak dakwa? Dulu dia kata Dato' Sri Najib curi duit 2.6 bilion kan? Kenapa hari ni baru nak didakwa? Yang peliknya, hari semalam dia tangkap Dato' Sri Najib dalam keadaan pagi tu Peguam Negara mengatakan bahawa dia tak boleh nak bertindak ke atas kes 2.6 bilion tu kerana sehingga hari ni dia belum dapat investigation paper ataupun kertas siasatan daripada pihak SPRM. Pagi dia cakap belum dapat kertas siasatan, petang dah tangkap dan nak dakwa hari ni. Eh, laju betul kan, tiba-tiba Tommy Thomas ni buat kerja kan. Inilah nampaknya dia orang ni. Dia jenis macam hari pertama Dato' Sri Najib kena dakwa tu, bila pihak pendakwaan minta kertas siasatan, pihak pembela minta kertas siasatan, mereka tak boleh produce. Sebab apa? Mereka ni jenis dia dakwa dulu, siasat kemudian. Ini hanya Mahathir Fir'aun je boleh buat. Negara lain tak boleh buat, tuan-tuan. Dan kita pun nak beritahu bahawa hari ini mereka sedang menyalahgunakan. Dulu kita zaman Dato' Sri Najib dah hapuskan ISA. ISA ni dulu Mahathir gunakan untuk membenamkan semua musuh-musuh politik dia. Tapi hari ini dah ada ISA baru yang dipanggil AMLA. AMLA. AMLA ni, kenapa saya kata AMLA ni dia sama dengan ISA? Sebab AMLA ni ialah satu akta yang dia punya fungsi lebih kurang sama macam Cryptocracy Act di Amerika. Di Amerika dia panggil Cryptocracy Act ni, dia boleh rampas harta sesiapa saja ikut suka hati bapak dia. Sekarang ni zaman-zaman Mahathir Fir'aun ni sedap maki orang ni, tuan-tuan. Dulu kita relax je, tapi tak boleh tahan lah. Dia boleh rampas harta, dia boleh rampas duit sesiapa saja. Dan orang yang merampas tu, orang yang mendakwa tu, tidak perlu membuktikan di mahkamah bahawa duit itu duit hasil daripada dicuri oleh 1MDB contohnya. Kalau kita lihat kes yang melibatkan Riza Aziz, kes yang melibatkan Lau Tek Jo, Kadim Al-Kubaisi, Muhammad Badawi, di bawah DOJ, dia orang ni dituduh mencuri duit 1MDB. Kalau mencuri, dakwa lah di bawah kanun acara jenayah. Tapi dia tak dakwa bawah kanun acara jenayah, dia gunakan Cryptocracy Act. Sebab apa? Sebab Cryptocracy Act ni dia berbeza dengan undang-undang lain. Kalau undang-undang lain ni, tuan-tuan, orang yang mendakwa tu kena buktikan di mahkamah yang didakwa itu bersalah. Tetapi di bawah Cryptocracy Act, orang yang hartanya dirampas, orang yang duitnya dirampas, dia kena bukti di mahkamah bahawa duit dan aset itu dia dapat daripada sumber yang halal, daripada perniagaan yang halal, daripada punca yang halal, bukan daripada jenayah, salah guna kuasa, daripada rasuah dan sebagainya. Jadi AMLA pun sama. AMLA pun sama. Dan hari ini AMLA ni, mereka berleluasa guna AMLA ni. Siapa saja yang terima duit daripada Dato' Sri Najib selaku Perdana Menteri, dan Dato' Sri Najib selaku Perdana Menteri memberikan sumbangan bagi pihak UMNO, dan UMNO ni dia ada duit sebahagian yang simpan dalam akaun UMNO, sebahagian disimpan oleh Dato' Sri Najib sendiri sebagai pemegang amanah. Jadi akaun M-Bank Islamic ni
Ini merupakan akaun amanah atas nama Datuk Seri Najib selaku pemegang amanah, tetapi diuruskan oleh Nick Faisal. Jadi hari ini bila duit 2.6 bilion sumbangan Raja Arab Saudi, anak Raja Abdullah dan juga Kerajaan Saudi kepada Datuk Seri Najib dimasukkan dalam akaun M-Bank Islamik ini, maka siapa juga yang menerima sumbangan, contohnya Tok Pa, Tok Pa tuan-tuan, dia terima sumbangan untuk orang asli. Bantuan yang diberikan oleh UMNO, oleh Datuk Seri Najib, untuk orang asli di tempat Tok Pa. Hari ini saya nak beritahu bahawa Tok Pa telah 3 kali straight, 3 hari disoal siasat oleh pihak SPRM, dan selesai saja mereka, Tok Pa dan juga ahli-ahli Parlimen BN ni disoal siasat, Tun Daim Zainuddin, salah seorang daripada Council of Eminent Person ataupun Council of Elders Pakatan Harapan, dia telah memberikan kata dua kepada Tok Pa, sama ada Tok Pa keluar daripada UMNO ataupun Tok Pa akan didakwa di mahkamah. Jadi inilah haram jadah Mahathir Mohamad ni. Saya nak beritahu tuan-tuan, relax, kita dah bagi janji, tak nak bising. Kita dah dapat masuk ni dah kira bagus. Budak-budak dah bersila kat depan tadi. Mula-mula dia tak bagi kita masuk. Budak-budak dah bersila kat depan pagar tu. Tak pernah jadi dalam sejarah. Ini tempat awam tuan-tuan. Tak pernah jadi dalam sejarah. Dia tutup punya pintu pagar mahkamah. Tak nak bagi kita orang masuk. Ini Malaysia boleh. Patutlah dari dulu dia pakai slogan Malaysia boleh. Rupanya dia boleh menjanamkan negara. Jadi saya nak beritahu, dia gunakan amlah hari ini untuk menekan ahli-ahli parlimen UMNO. Sebab hari ini dia dah nampak dia punya tempoh untuk jadi Perdana Menteri dah sampai ke penghujung. Kerana bila mana kursi Port Dickson sudah dikosongkan untuk Anwar bertanding, sebaik saja Anwar angkat sumpah, maka akan berakhirlah kedudukan Mahathir sebagai Perdana Menteri. Dia tahu. Jadi dia nak pastikan bahawa Datuk Zahid dan ahli-ahli UMNO tidak menyokong Anwar untuk menjadi Perdana Menteri, dia cepat-cepat beli. Dia bukan belilah tuan-tuan, kan? Tok Pa ni bukan orang yang boleh dijual beli tuan-tuan. Tetapi dia diugut, bila dia diugut, sama ada dia nak keluar UMNO ataupun dia didakwa di mahkamah, dia mengambil keputusan untuk keluar UMNO. Kita tak ada masalah. Bukan semua orangnya yang kaki lawan, kan? Bukan semua orangnya berani. Tapi saya merayu kepada semua ahli-ahli Parlimen BN dan juga UMNO yang lain, kan? Walau apa pun ugutan, kena ingat satu. Nak membicarakan tuan-tuan, dia makan masa. Jadi biarlah dia orang ugut. Lawan. Kita kena lawan. Jadi sementara nak menunggu pembicaraan selesai, tuan-tuan pergilah kat mana-mana hospital, setiap kali bicara, pergi beli MC. Kalau Anwar Ibrahim tu, peliwat negara pun, 65 kali tau, boleh ditangguhkan pembicaraan. Takkan tuan-tuan tak boleh tangguh pembicaraan 30 kali? Betul tak? Jadi sementara tu, kita orang akan buat kerja, kita akan tekan kerajaan Tarzan bernama Mahathir ni, dan kita akan pastikan kerajaan ni akan berubah. Dan bila kita berubah, kita akan engage Tommy Thomas, kita akan dapatkan khidmat guaman dia, bagaimana cara nak menggugurkan kes orang-orang yang menyokong kita, seperti mana dia gugurkan kes Sibar Rasa Rahsia, kes MCMC, kes Akta Hasutan, bagaimana dia menggugurkan kes Eric Paulson, kes Akta Hasutan, bagaimana dia dia langsung tak mengambil tindakan ataupun dia tidak merayu bila mana mahkamah memutuskan Rafizi Ramli yang sudah dijatuhkan hukuman 18 bulan penjara boleh ditukar pula, kena berkelakuan baik saja dengan bon jaminan RM10,000. Orang UMNO tak ada kepakaran ni, memang kita akan dapat khidmat daripada Tommy Thomas. Hanya peguam komunis je yang boleh bagi khidmat ni. Dan kalau nak menyelesaikan masalah pemimpin UMNO, kalau katalah mereka ni dituduh isu-isu rasuah, sebenarnya tak ada rasuah pun, tetapi kerana dia menerima duit daripada Datuk Seri Najib. Tuan-tuan, Datuk Mustafa Mohamad ni dia terima duit untuk orang asli. Takkanlah dia pula nak didakwa di bawah amlah, nak didakwa bawah Akta Pencegahan Rasuah. Dia tahu ke duit tu datang daripada mana? Dan hingga hari ini tidak ada bukti bahawa duit itu datangnya daripada 1MDB.
Dan saya nak beritahu yang paling katonnya kerajaan Malaysia ni, bagaimana mungkin duit ini yang diterima daripada Raja Arab Saudi dengan kelulusan daripada bank negara. Saya ingat lagi ada 4 surat yang bank negara tanda tangan. Zeti tanda tangan. Ini lagi seorang penyamun ni. Jangan kerana laki dia terlalu banyak dapat rasuah daripada kerajaan Mahdi, dapat projek telaga tiup daripada Muhyiddin Yassin, jangan kerana itu dia diamkan. Padahal duit yang 2.6 bilion ni dia yang nasihatkan Datuk Seri Najib untuk dimasukkan dalam akaun amanah atas nama Datuk Seri Najib. Kenapa sekarang dia berdiam diri? Bagaimana mungkin kita boleh guna Anti Laundering Act sedangkan duit ini masuk dengan kebenaran bank negara? Jadi hari ini dia gunakan AMLA ni untuk memastikan bahawa tidak ada lagi musuh-musuh politik yang menentang Mahathir Mohamad. Jadi kita di Pemantau dan teman-teman NGO 26 hari bulan 6 ni, dari bulan 9 ni, 26 September jam 8.30 malam, malam. Saya tak nak buat siang sebab kalau buat siang macam ni lah, ramai orang kerja tak boleh datang. Jadi malam jangan bagi alasan. 8.30 malam 26 hari bulan di pintu C, berdepan dengan Plaza Damas, kita akan pergi ke Istana Negara, pintu C, untuk menghantar memorandum. Pertama, kita akan pertahankan institusi Raja-Raja Melayu yang hari ini Pakatan Harapan nak tukar kepada sistem Republik. Dan yang kedua, kita akan minta Raja-Raja Melayu, Majlis Raja-Raja, untuk campur tangan supaya Akta Anti Money Laundering Act ataupun AMLA ini tidak disalahgunakan oleh mamak bendahara bernama Mahathir Mohamad. Untuk pihak polis tak payahlah nak siasat lagi. Saya kata Mahathir ni mamak bendahara. Sebab mamak bendahara ni, mamak ni maksud dia pakcik. Kalau baca buku sejarah lama, pakcik bendahara maksud dia pakcik Perdana Menteri. Itu yang saya panggil mamak bendahara. Dan bukan saya yang mulakan, Anwar Ibrahim mulakan. Jadi kalau nak tangkap saya, tangkap Anwar Ibrahim dulu. Yang kedua, saya menyebut Mahathir ni si tua puaka. Marah betul puak PKR ni dan juga Bersatu, kan? Memang puaka pun tuan-tuan. Kalau nak ambil tindakan pada saya, nombor satu kena ambil tindakan pada orang yang sebut Datin Sri Rosmah puaka. Ingat lagi? Semua ingat kan? Ingat! Jangan bising-bising. Okay, salam kat Mahathir puaka. So maknanya Tok, maknanya sekarang ni kalau ikutkan kes sebelum Datuk Seri Najib ditangkap, 2 hari lepas Datuk Seri Najib dia dah dedahkan post, dedahkan. Dia dah dedahkan tu, bukti surat daripada Kerajaan Saudi yang mengatakan dia memberi sumbangan. Sumbangan dah mula masuk tahun 2011, kan? Kenapa Saudi ni bagi sumbangan kepada kita? Dalam tempoh 2004 sampai 2014, Saudi Arabia memberikan derma sebanyak 115 bilion US dollar. Kita dapat 1 bilion je tuan-tuan. 1 bilion je. Tapi dia bagi 115 bilion. Kita dapat ni sebab daripada 2009 sampai 2011, Saudi melihat satu persatu kepimpinan negara-negara Islam ni ditumbangkan dengan menggunakan duit Amerika. Contohnya macam Tunisia, tapi Tunisia dia punya Perdana Menteri dia ataupun Presiden dia sempat lari pergi ke Saudi. Kita lihat bagaimana Hosni Mubarak dijatuhkan di Mesir. Kita lihat bagaimana Muammar Gaddafi bukan setakat dijatuhkan oleh rakyat yang mendapat fund daripada Amerika untuk buat crowd mobilization, untuk buat demonstrasi, kemudian bertukar menjadi revolusi sehingga akhirnya rakyat dia sendiri membunuh Muammar Gaddafi. Sekarang padan muka. Orang Libya semua menangis. Libya jadi padang jarak, padang terkukuh. Hari ini baru cakap nak rindu Libya. Kepala otak dia. Ni macam mana saya tak cakap kepala otak ni? Alan ni yang selalu cakap saya ni. Dia ajar saya suruh kepala otak. Jadi saya nak beritahu, hari ini kita memberi sokongan kepada Datuk Seri Najib. Kalau dulu orang boleh tuduh Datuk Seri Najib ni macam-macam, perompak lah, penyamun lah. Tapi hari ini kita dah tak payah terangkan. Sebab rakyat boleh guna otak dia. Kalau Datuk Seri Najib yang dituduh perompak penyamun, dia boleh bagi BRIM, dia boleh bagi bantuan rakyat Satu Malaysia, dia boleh bagi kad siswa ataupun dikenali sebagai
Voucher buku dulu RM250. Dia boleh bagi bantuan untuk nelayan, Hafiz. Dia boleh bagi bantuan untuk tahfiz, dia boleh bagi bantuan untuk penoreh getah. Ada bantuan musim terkujuh, bulan 11, 12, bulan 1. Dia bagi bantuan untuk pesawah padi. Dia bagi bantuan untuk macam-macam dalam keadaan kononnya dia merompak. Tapi hari ni bila bapak penyamun jadi Perdana Menteri, dah lah satu janji pun dia tak boleh tunaikan. Hari ni baru tunaikan satu janji, iaitu SST. Dah tahu SST ni tak bagus, dah tahu GST tu lebih bagus daripada SST. Kerana ego, dia masih lagi laksanakan SST yang dia punya kadar cukai lebih tinggi. Cukai dikutip daripada rakyat dengan kadar yang lebih tinggi, tapi bukan semua masuk dalam kantung kerajaan. Sebahagiannya masuk dalam bentuk cukai dilarikan oleh peniaga-peniaga yang tak bertanggungjawab. Hari ini bukan setakat janji tak ditunaikan, semua apa yang Datuk Seri Najib bagi semua ditarik balik. Ditarik balik. Jadi sekarang kita dah tak payah terangkan pada rakyat, rakyat pun tahu bahawa Mahathir ni bapak pembohong. Tabung harapan siapa juri? Itu belum tahu lagi lah. Tabung harapan dia buat apa benda. Yang pasti hari ni tuan-tuan, yang untung ialah Mukris Mahathir, kerana dia shareholder Upcom. Dan juga Mozani Mahathir yang menjaga Upcom. 3-4 hari selepas mereka menang, dia terus dapat kontrak direct nego daripada TM Malaysia, Telekom Malaysia. Bapak Perdana Menteri, anak dapat daripada GLC. Ini yang dipanggil sebagai keadilan. Ini yang dipanggil sebagai good governance. Good governance kepala bapak dia. Belum lagi cerita pasal patron yang dimiliki oleh Mirzan Mahathir. Mirzan Mahathir, saudara, salah seorang daripada direktor patron, hari ini mendapat job untuk membekalkan minyak ataupun petrol dan diesel kepada kerajaan. Selama hari ini Petronas dan juga Shell. Macam mana benda ni? Bapak Perdana Menteri, anak boleh dapat job daripada kerajaan, dan benda besar macam ni sudah pasti dapat kelulusan kabinet. Dan apa maknanya tuan-tuan? Maknanya the whole bunch of, bukan hanya Mahathir je penyamun, semua sekali Menteri Kabinet Pakatan Harapan ni semua terdiri daripada penyamun-penyamun yang menghalalkan rompakan ke atas negara ni oleh anak-anak Mahathir. Sebab apa mereka menghalalkan? Sebab mereka takut jawatan mereka hilang. Dan bila dia benarkan Mahathir merompak negara ni, maka anak-anak dia, maka dia dan kroni-kroni dia, menteri-menteri Kabinet Pakatan Harapan ni, bila dia merompak, Mahathir tak boleh buat apa-apa pun. Sama juga dengan Anwar Ibrahim. Kenapa Anwar Ibrahim yang dulu membangkitkan isu 2.9 bilion Mirzan gunakan duit daripada mana dia datang, kita pun tahu duit hasil rompakan 22 tahun bapak dia jadi Perdana Menteri. Dia beli kilang bir, kilang arak bernama San Miguel. Dan San Miguel inilah yang membeli Petron. Sekarang kenapa? Kenapa Anwar Ibrahim tutup mulut? Saya nak tanya. Dan kenapa Rafizi Ramli hari ini tak bersuara? Sedangkan dia pun dulu yang mendedahkan tentang penyelewengan yang dilakukan oleh Mahathir dan juga anak-anak Mahathir merompak negara ni. Jadi sekarang apa pasal dia membisu? Kerlu. Diam. Seribu bahasa apa benda dia panggil? Diam seribu bahasa. Ini bukan diam seribu bahasa. Ini diam tak faham bahasa, tuan-tuan. Jawapan dia, jadi, tak tahu. Jangan terkejut. Jangan terkejut. Silat-silat air bulan, Mahathir pun terkejut. Anak dia dapat projek. Terkejut. Mesti terkejut. Right. Okay. Saya nak sambung lagi lah Itu dia aduh. Kau meniaga. Air kencing setan kau tahu tak? Kau ni Islam kau tahu tak, Mahathir? Kau meniaga air kencing setan. Kau dapat hasil daripada air kencing setan punya meniagaan tu, kau pergi beli Petron. Lepas tu sekarang yang Petronas yang bertahun-tahun kononnya kau nak belanya nasib rakyat Malaysia ni, tak dapat projek, kau pergi bagi Petron anak kau projek. Lepas tu telekomunikasi pun kau nak kuasai. Kita orang sedang memerhatikan anda. Jaga rakyat balik. Sekarang dia dah intai TNB pula. Dia nak dah intai TNB? IPP. Habis semua kau nak sapu. Habis rakyat tengok apa? Makan pasir. Makan pasir tau. Assalamualaikum. Fikir balik Atuk. Apa-apa kita boleh call duduk. Kita minum kopi. Assalamualaikum. Okey, untuk makluman anda, itu dia komen daripada Datuk Lokman Adam dan Alan Rizwan. Untuk makluman,
penyokong Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak telah masuk ke kompleks mahkamah setelah polis memberi kebenaran. Tadi dia tak bagi kebenaran, so sekarang ni polis dah bagi kebenaran. Untuk makluman, Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak telah hadir dari tadi pukul 2. Pukul 2 tadi telah hadir di Mahkamah Jalan Utar. So saya lambat. Dia cepat pula dia masuk tadi. Sekarang ni telah membuat, tak silap saya, ada 4 pertuduhan. Sekarang ni pertuduhan keempat, tak silap saya. Kita akan tunggu Datuk Seri Najib keluar. Tak tahu jam berapa. Ia pernah harga. Sekian saja laporan saya untuk hari ini. Datuk Seri Najib telah masuk ke dalam mahkamah pada jam 2 tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.